Assalamualaikum, salam sejahtera anda bersama saya Fauzi Zain. Kementerian Pendidikan sedang mengumpul maklumat berhubung dengan dakwaan harga makanan di kantin sekolah yang meningkat sehingga 50%. Menterinya Fadilah Siddiq sehubungan itu meminta pihak-pihak yang mempunyai maklumat tampil mengemukakan laporan rasmi berhubung dengan isu berkenaan. Kita masih lagi mengumpul kalau ada yang aduan-aduan yang disifatkan sebagai mengganggu, sama ada memberikan kesan kepada kontraktor kantin dan yang paling penting kepada kanak-kanak dan ibu bapa lah. Jadi kalau ada aduan tu kita minta kemukakan lah. Beliau berkata demikian selepas melawat Sekolah Kebangsaan Pulau Rusa Kuala Terengganu yang terjejas akibat banjir Disember lalu. Dalam pada itu, Fadlina menggesa pengusaha kantin sekolah merujuk kembali garis panduan yang telah ditetapkan oleh pihak kementerian. Dan KPM kita memang kawal dan pantau. Jadi sebenarnya kalau ada dakwaan-dakwaan begitu, mereka kena pergi balik kepada kontrak yang mereka telah buat dan garis panduan yang telah kita buat dengan sekolah. Dan stakeholder, pemegang taruh untuk isu harga makanan ini besar, bukan sahaja dengan kontraktor kantin dan juga sekolah tapi juga dengan KKM. Sebab nutrisi kita kena tengok, diet kanak-kanak ini kita kena tengok. Jadi dia punya stakeholder tu besar. Dan garis panduan itu cukup penting. Jadi ada apa-apa isu harus kembali kepada garis panduan dan juga kontrak dengan kantin sekolah. Beberapa pihak sebelum ini mendakwa berlaku peningkatan harga makanan sehingga 50% di kantin sekolah pada pembukaan sesi baru-baru ini. Ia dikaitkan dengan peningkatan harga bahan mentah di pasaran.